Kami daripada Pejabat Pengurusan Tertinggi Angkatan Pertahanan Awam Malaysia mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Kami warga bahagian Perancangan Dasar dan Penyelarasan Ibu Pejabat mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Kami dari bahagian Pengurusan Bencana dan Operasi Angkatan Pertahanan Awam Malaysia mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Kami dari bahagian Kewangan, Perolehan dan Pembangunan ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin kepada semua Muslimin dan Muslimat, terutama sekali kepada warga APM yang dikasihi sekalian. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Kami dari bahagian Pengurusan Angkatan Ibu Pejabat Pertahanan Awam Malaysia ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Kami warga bahagian Pengurusan Latihan Ibu Pejabat APM ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin.